After this, make sure kalau makan. Tindakan dan semangat luar biasa seorang anggota polis dipuji ketika beliau berkongsi isu perpaduan kaum di kalangan pelajar sekolah. Kelihatan beliau begitu bersungguh dan menyeru para pelajar agar sentiasa bersatu padu dan bergaul dengan semua kaum di sekolah. Ramai meluahkan rasa kagum dan turut bersetuju dengan mesej kesedaran yang disampaikan anggota polis tersebut. After this, make sure kalau makan dekat kantin, campurlah. Jangan Melayu-Melayu je. Cina-Cina je. Wamu buyang itu je. Yang India macam tu je. Rocky Bay KGF sana. Uncle pun suka cerita Tamil, tahu tak? Kalau boleh faham, Uncle suka tengok cerita Tamil daripada video makan kentang. Boleh faham? Mandi, buang membuyang. Aduh, Jem. Semua sama je, boleh? Jadi, berjanji dengan kamu, diri kamu, jangan resis. Jangan